Berita ini dipetik daripada Astro Awani. Kuala Lumpur adalah amat janggal bagi UMNO menasihatkan ahli parlimennya dan menteri serta timbalan menteri daripada parti itu untuk menarik sokongan kepada Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Kerajaan Perikatan Nasional, menurut seorang penganalisis. Penganalisis politik, Dr. Azmi Hasan berkata, ini adalah kerana sebilangan Menteri UMNO memegang portofolio penting dan penarikan sokongan mereka boleh menjejaskan program pemvaksinan kebangsaan. Dan beliau memberi contoh seperti Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Khairi Jamaluddin dan Menteri Kesehatan Datuk Sri Dr. Adham Baba. Apa yang saya bimbangkan, jika mereka berdua menarik sokongan, ia akan mewujudkan satu ketidakseimbangan dalam pelaksanaan vaksinasi kita yang berada pada peringkat yang amat penting sekarang, katanya.